Hai semua, Mini Express hari ini nak ajak korang buat kasut pandan yang tengah viral tu. Jom kita mula. Nak buat ni, kenalah ada daun pandan, gula, tepung gandum, tepung ubi dan air secukupnya. Jangan lupa letak santan dan air kapur tau. Bahan-bahan tadi, korang blend sampai halus dan sebati. Tengok tu, warna dan aroma daun pandan memang tak perlu nak letak pewarna dah. Bila dah sebati, tapislah adunan tadi. Pastikan tak ada sisa daun pandan di dalamnya ya. Sebelum nak kukus, sapukan minyak agar adunan tidak melekat pada acuan. Susun acuan dalam pengukus, bolehlah tuang adunan tadi. Kemudian, kukuslah sehingga masak. Wow, kasut pandan kita dah siap. Hidang pula bersama kelapa muda, lembut bergedik dan lemak rasanya. Korang kena cuba tau.